Islam dan kebebasan, bercanggah atau selari. Kami bersama Marina Mahathir hari ini. Saya Ahmad Fuad bin Rahmat dalam rancangan Bentara. Marina, sejak kebelakangan ini kita lihat Islam digunakan sebagai sebab atau alasan untuk menyekat hak asasi dan kebebasan. Pada pendapat Marina, kenapakah ini berlaku? Saya rasa ini satu salah faham mengenai Islam. Sebenarnya bila Islam diturunkan, ia membawa kebebasan kepada manusia, khususnya kaum di Arab, negara Arab pada masa itulah. Tetapi sekarang kita lihat bahawa Islam itu persepsinya ialah sebuah agama yang menyekat kebebasan, menyekat hak-hak. Tapi jika kita lihat faktor-faktor di sebalik sekatan-sekatan tersebut, kita akan lihat peranan yang dimainkan oleh institusi-institusi dan badan-badan negara. Contohnya Jabatan Agama dan sebagainya. Kita lihat ada unsur politik. Di manakah unsur politik ini bermula pada pendapat Marina? Di Malaysia. Kalau di Malaysia saya rasa bermula pada tahun 2008. Mungkin sebelum tu sudah ada, tetapi masih dikawal. Tetapi selepas PRU 12 tahun 2008 dan pihak kerajaan kalah dalam beberapa negeri dan sebagainya, kita lihat intensification tindakan-tindakan yang diambil oleh jabatan-jabatan agama untuk menyekat hak-hak warga Islam dan warga lain di negara Malaysia ini. Jadi memang jelas bagi saya lah bahawa ada kaitan dengan politik, sebab ada orang tertentu saja yang terkena dengan tindakan-tindakan ini. Tertentunya contohnya? Sesiapa yang mungkin memberi pendapat atau interpretasi yang berlainan daripada yang mainstream. Misalnya semalam Pak Kasim Ahmad terkena, kumpulan saya Sisters in Islam pun dah banyak kali kena. Selalunya kerana supaya kami semua tidak mengelirukan warga negara Islam di negara ini. Ya. Pada pendapat Marina, adakah taktik-taktik mempolitikkan agama ini mendapat sambutan daripada khayalak, daripada orang-orang biasa, ataupun adakah ini hanya terbatas kepada strategi politik dan rakyat pun sebenarnya tak kisah? Apa yang Marina nampak? Saya nampakkan bila pihak-pihak berkuasa ini mempolitikkan agama, dia mendapat kerjasama daripada pihak media dan sebagainya. Jadi rakyat kita mendapat mesej-mesej ini dari semua penjuru. Dan bagi mereka yang mungkin tidak membaca dengan lebih mendalam dan sebagainya, dan tidak ada masa lah untuk ni, mungkin dia percaya saja. Jadi saya rasa walaupun mungkin dulu mereka tak indah sangat mesej-mesej ini, tapi kerana selalu kan bila ditanya mereka memberi pendapat yang sama dengan yang mainstream ni. Apakah kesan mempolitikkan agama ni terhadap hubungan antara agama lain dan antara bangsa lain di Malaysia? Kesannya memang mendalam, sebab interpretasi yang dipaparkan itu ialah interpretasi bahawa us against them, kan? Jadi kalau nak menjadi Islam betul, mesti reject langsung orang lain. Walaupun kita hidup dalam sebuah negara yang majmuk, yang diverse, ya, yang ada pelbagai bangsa, agama dan sebagainya. Kalau kita selalu memikirkan kita ni sebagai orang yang lebih superior dan sebagainya, dan padahal dalam agama kita, dalam agama Islam, tak ada hierarki macam ni, yang satu bangsa tu lebih baik daripada lain. Hanya orang yang percaya dan menyerah kepada Tuhan saja. Kan?
Tapi apa respon Marina kepada mereka yang mengatakan bahawa Malaysia ni negara Islam, majoritinya Islam Melayu, dan juga tertera dalam perlembagaan bahawa Islam itu agama rasmi. Apakah respon Marina? Saya nak tahulah apa definisi negara Islam tu. Sebab yang saya tahu, Islam dalam Quran tu mementingkan keadilan, mementingkan kesaksamaan, mementingkan hak-hak semua orang dan sebagainya. Social justice dan sebagainya. Jadi kalau negara ini membuat semua itu, wajar dipanggil negara Islam. Tapi saya lihat tak begitu langsung. Kalau kita tengok data ekonomi dan sebagainya, jurang di antara yang orang yang berada dan orang yang tak berada itu memang besar dan semakin besar. Banyak orang miskin, corruption pun banyak. Jadi macam mana kita nak panggil kita negara Islam? Kalau macam tu nak kata kita negara Islam hanya dari segi undang-undang, yang tu senang tapi cetek. Tapi mereka yang biasa dengar pandangan-pandangan yang Marina beri sekarang ni akan katakan, apakah kelayakan Marina untuk berkomen tentang Islam ini? Kan? Yang menjaga institusi-institusi Islam di seluruh negara ni adalah mereka yang berkelayakan daripada Mesir, daripada Jordan, Saudi Arabia, dan mereka fasih bahasa Arab. Tapi kita orang biasa ni buat apa komen bahasa agama? Bukan kemahiran kita. Apa respon Marina? Saya manusia, saya orang Islam, jadi saya ada hak. Itu saja. Apa lagi? Kan? Tapi kan diorang-diorang ni kalau dia tak suka pendapat orang lain, yang pertama sekali dia menyoalkan qualification seseorang tu. Tapi dia tidak mau bercakap mengenai isu yang dipaparkan. Jadi kalau ada orang yang amat tinggi pelajarannya dalam agama dari negara lain misalnya, berkata apa-apa, tu pun dia tolak. Sebab tak sama dengan pendapat dia. Misalnya isu kalimah Allah, banyak scholar Islam dari luar negeri, Tariq Ramadan lah, Yusuf Qaradawi, semua kata apa ini bukan masalah. Tu semua di reject di sini sebab kita lain. Malaysia ni lain, Islam di Malaysia ni lain. Kalau kita nak jadi sebahagian daripada global ummah, macam mana kita boleh ada special eksklusif ni pula? Kan? Tapi kan apa yang kita boleh lihat ialah audience Marina, mereka yang lebih sensitif terhadap pesanan Marina ni adalah golongan yang boleh dikatakan lebih moderate atau liberal atau terbuka. Dan kalau jika kita lihat Malaysia secara keseluruhannya, tak ramai yang macam tu. Jadi pada pendapat saya lah, kenapa? Apakah sebabnya? Adakah kerana mungkin golongan yang moderate ni adalah golongan minoriti, atau mungkin konservatif tu disokong oleh institusi dan dana tertentu? Apa pendapat Marina? Saya rasa satu masalah ialah pendidikan kita sendiri mengenai agama kita. Di antara masyarakat Islam di Malaysia ni, kita tahu mengenai ritual-ritual macam mana nak semayang, nak puasa dan sebagainya. Tetapi kita tidak tahu dengan lebih mendalam ethiks dalam agama Islam. Macam mana kita patut menjalankan hidup seharian kita, bagaimana kita berinteraksi dengan orang lain semuanya. Apakah ethical underpinnings dalam hidup kita. Ini semua ada dalam Quran. Tapi kita tidak tahu semua ni. Kita menekankan hanya ritual, hanya outer appearance dan sebagainya. Tetapi tidak etika ini. Marina sekarang memainkan peranan yang boleh kata lebih agak aktif juga dalam kes Pak Kasim sekarang. Apakah berita yang terkini ataupun maklumat terkini ataupun pendapat Marina ada terhadap kes ni? Saya memang kenal Pak Kasim dah lama.
Um, dan semalam bila dia dibawa ke mahkamah untuk di-charge, pada mulanya mereka nak remand dia tahu untuk seminggu. Dan dia kata dia orang tua, 80 lebih, dah sakit pula tu. Buat apa nak remand dia kan, bukan dia nak pergi mana-mana. Jadi lepas tu hakim tu membenarkan dia dilepaskan dengan ikatan jaminan, bail. Dan tapi jaminan ini memerlukan 2 penjamin yang mempunyai alamat di wilayah persekutuan. Jadi walaupun masa tu Pak Kasim ada kawan-kawan dia dan ni semuanya tak ada alamat di wilayah persekutuan. Di Selangor ada tapi tak di wilayah. Dan ini masalah birokrasi saja. Jadi saya dipanggil sebab alamat saya memang di wilayah, jadi saya terus ke situ dan menandatangan form dia dan sebagainya. Lepas tu dia dilepaskan. Tapi saya lihat ini memang satu kezaliman kepada orang tua. Dia tu, saya memang sebablah tengok dia sebab dia kurus dan jalan pun dengan tongkat dan cara dibuat ni bukanlah dia orang jahat macam kriminal, tapi dia buat macam tu. Jadi saya haraplah pada 7 hari bulan April ni dia diperlukan pergi ke mahkamah sekali lagi, tapi saya tak pasti untuk apa, sama ada untuk case management saja atau untuk terus ke trial. Dan ini satu jangka masa yang amat singkat untuk membawa seseorang ke trial lah. Jadi kami semua sedang bertungkus lumus cari lawyer dan sebagainya untuk dia, untuk membantu dia. Kesian kat dia. Tapi saya rasa kan ramai masih sangsi yang tentang komitmen Marina sendiri terhadap agama ni. Mungkin Marina boleh memberi penjelasan ke atau contoh ke bagaimana Islam tu sendiri mengilhamkan Marina dalam perjuangan Marina. Saya sentiasa merujuk kepada Al-Quran dan sebagainya untuk memberi saya guidance ya dalam kerja saya. Ini dari dulu lagi, dari masa saya di Malaysian AIDS Council. Apabila kita berdepan dengan isu agama dan HIV, ya, bagaimana nak menangani dari segi agama. Dan saya sentiasa berterima kasih kepada masa saya di MAC dulu sebab mendekatkan saya dengan agama. Dan satu-satunya ayat yang saya suka ialah dari surah 16 ayat 125. Diterjemahkan seperti begini, ya, saya baca. Serulah ke jalan pemelihara kamu dengan kebijaksanaan dan teguran yang baik, dan debatlah dengan mereka dengan cara yang lebih baik. Sesungguhnya pemelihara kamu, dia sangat-sangat tahu orang-orang yang sesat daripada jalannya, dan dia sangat-sangat tahu orang-orang yang dapat petunjuk. Jadi kita tidak disuruh untuk memaki orang, mencaci orang, nak ban orang dan sebagainya. Kita disuruh untuk bercakap dengan cara yang baik. Kalau orang tu tak convince, itu masalah kita lah. Kita tak cari jalan yang baik. Apa yang juga jelas ialah pendapat-pendapat Marina kadang-kadang ada yang bertentangan dengan pendapat-pendapat Dr. Mahathir sendiri. Boleh kongsi sedikit apakah dynamics di antara Marina dan Dr. Mahathir setakat yang boleh untuk perancangan ni, supaya orang lebih faham rasanya, orang lebih mengenali perjalanan Marina sendiri sebagai seorang aktivis. Sebab saya apa yang ketara ialah perbezaan tu agak besar. Saya heran sikit mengapa orang semua curious sangat mengenai ini. Saya dibesarkan oleh ayah dan mak saya dengan beberapa nilai-nilai, ya. Termasuk
nilai sentiasa bercakap benar. Nilai mesti bekerja tekun untuk mendapat apa-apa, mesti selalu buat baik kepada orang dan sebagainya. Jadi saya seumur hidup mengikut nilai-nilai ini sebab sudah diterapkan oleh mak bapak saya, ya. Tapi dalam perjalanan hidup tu mungkin sebab saya bersekolah di Malaysia dan kemudian di UK, mungkin pergaulan berlainan dan sebagainya, dan idea-idea yang saya dapat tu mungkin berlainan sikit. Tapi itu bukan menjadi masalah yang besar bagi kami sebab perbezaan pendapat itu bapa saya dan saya memang menganggap sebagai benda yang normal. Ya. Hanya cara untuk memperdepankan pendapat-pendapat ini saja, ya. Baiklah Maria, terima kasih kerana bersama kami dan berkongsi secara terbuka dan ikhlas, kami memang hargailah. Dan terima kasih juga kepada anda kerana menonton Betara. Bersama kami lagi minggu depan.